Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera warap. I'm Audio, so welcome back to my YouTube channel guys. Okay guys, episode awak untuk kali ni tentang apa? Episode kali ni adalah tentang barangannya sangat penting dan wajib tau. Kena ada dekat kereta anda semua. Nak tahu barangan atau apa benda? Stay tuned guys. Okey, barangan dia adalah dashcam. Dashcam ni adalah sangat penting untuk pada zaman kini. Pada waktu sekarang lah, sebab sekarang ni banyak kes kemalangan ataupun kejadian yang secara tiba-tiba berlaku di hadapan kita. Tapi kita selalunya kita tak sempat rakaman. Nak rakam pakai handphone memang tak sempat lah sebab benda secara tiba-tiba berlaku. Tapi dengan adanya dashcam ni guys, anda dah tak payah risau dah nak keluarkan phone ke tiba-tiba kan, nak berlaku apa-apa. Dashcam ni adalah sebuah kamera yang sentiasa rekod kereta anda mahu siang, malam, tak kisahlah. Alright. Okay, yang sekarang berada di tangan awak ni adalah daripada brand 70Mi Pro, iaitu model terbaru daripada 70Mi. Kamera ni, kelebihan dia, dia banyak kelebihan dia tau. Sebab apa awak beli ni? Actually, awak beli ni bukan satu eh. Awak dah beli kali kedua dah ni. Ini yang lamalah kotak kosong. Aku dah pasangkan dekat kereta parents aku. Tapi aku tak buat video, aku just post dekat Instagram. Dan boleh tahan jugalah, ramai juga yang meminta aku untuk buat video di YouTube channel aku. So, jom kita unboxing. Apa yang berada yang dia bagi adalah ini. Okay, so anda boleh nampak di sini. Dia bagi ni, ini adalah untuk kita clipkan wire dashcam ni supaya susul lebih kemas. Nanti aku akan tunjuk cara dia. Okay, apa yang berada dalam kotak ni? Okey, 70Mi Pro ni yang awak suka eh. Sebab apa tau? Kita boleh kawal suara. Maksudnya kita kata awak akan tunjuk video dia. Tengok. Dia ada 4 yang dia boleh detect suara anda. Contoh, the first thing is contoh awak cakap eh. Turn off screen. The display is off. Dia off. Kalau anda nak hidupkan screen, anda je cakap turn on screen. The display is on. Take picture. Record video. Start recording emergency video. Korang dah tengok kan? Sebab tau suka dia macam style lah, macam kita macam naik robot. Okay, so kita tengok apa yang berada di dalam ni. First kali kita ada dashcam dia. So inilah dashcam dia guys. Kalau korang boleh nampak, kita boleh adjust lah kamera dia ni ke bawah, ke atas. So nampak memang style. And then dia kotak atas dia ni, dia ada bagi ni lah. Klip ni. Klip ni dia nanti kita letak dekat cermin. Awak akan tunjuk cara lah ya, macam ni. Simple. Right, so ni kita letak tepi lu. And then, dalam kotak ni dia ada bagi satu macam tinted. Bukan tinted lah, dia macam untuk kita dashcam ni, kita lekatkan ni. Tak ada lah, lekat terus dekat cermin depan. So dia ada cover lah, cover dia transparent. So dia akan lebih. Dia bagi dua lah. So nanti kita lekatkan kat cermin, cermin depan dan kita lekat ni. Nanti awak akan tunjuk cara dia, don't worry guys. And then dia ada bagi apa lagi? Ni yang awak suka, dia bagi sekali dia punya macam tempat kita nak masukkan dashcam tu lah. Ni sebab tu awak suka dashcam ni tau. Dia tak ada macam tempat macam satu set sekali. Wire terus, dia permanent. So ini dia ada dua lah, atas bawah. So satu boleh masuk dashcam, satu lagi anda boleh masuk untuk anda nak charge smartphone anda ke or whatever lah. Dan dia ada bagi tempat ni guys. Tahu tak ni untuk apa? Ini untuk kita selit-selitkan nanti wire. Wire ni lah dashcam ni, untuk kita nampak lebih kemas nanti. Satu lagi guys eh. Inilah wire dashcam. Dia ni USB micro. Micro kan ni. Dengan ni lah USB. So itu saja dalam kotak dia. Yep, betul, itu saja. So okay guys, ini ialah yang berada di dalam kotak lah. So first dia dashcam, dia punya cover belakang dia. Then dia punya clip lah, ni dapat free lah. Ni bagus ni. Boleh repeat, awak boleh share dengan anda link. Awak beli kat Shopee guys eh. Harga dia RM199 untuk semua ni. Sangat murah okay, eh. Okay guys, satu lagi yang awak suka pasal dashcam ni. Sebab apa tau? Dashcam ni, kita bila masuk SD card, contoh kita video tu kita dah tangkap lah. Dashcam dah ambil. Kita tak payah susah-susah dah nak keluarkan SD card ni.
dan kita masuk kat laptop ataupun PC dan send kat phone. Tak payah. Dashcam ni mudah je cara dia. Macam korang kan dekat kereta dan korang install ada satu apps dia. Nama dia tak silap 70 mai. Install dia 70 mai dan nanti buka dan connect lah dengan dashcam anda. Mudah je cara dia. Okay guys, first sekali anda kena tahulah kedudukan dashcam anda nak letak mana. Right, tapi kalau macam mau kat sini kan, awak akan letak dekat betul-betul center dengan tengah cermin sisi tengah ni. So maksudnya kat sini lah awak akan letak dekat sini. Tapi kalau awak akan body dia ni, ni body dia, awak akan nyorokkan dekat tinted yang gelap ni. So nanti yang kat luar ni hanyalah kamera saja kat sini kalau anda nampak. Okay, ni kamera yang ada, no worry eh. Dia pandang atas ni, dia boleh adjust lah ke bawah. Okay, first sekali kalau anda dah dapat kedudukan dia, kan tadi awak ada cerita yang pasal tinted transparent ni, anda lekat dulu kat cermin. Okay guys, so sekarang awak dah pasang dah dashcam awak ni. Right, sekarang masa untuk pasang wire dia. Power dia, punya power wire. Okay, so wire ni nanti korang pasang kat sini dan boleh naik yang ke atas lah. Bila naik yang ke atas, korang boleh pergi sama ada nak ke belah kiri ataupun ataupun sebelah kanan. So nanti wire tu korang akan nyorokkan macam wire ni lah. So ini dashcam nama awak eh. Ni awak just nak tunjuk lah cara pemasangan 70 mi pro ni dekat kereta Myvi ni. So nanti selit lah, dia akan jadi macam ni. Nampak, dia akan nyuruk belakang, dia akan jadi kemas macam ni. Okay, so jom. Okay guys, first kali step kita nak masuk wire ni, kita kena buka dulu. Kita kena buka dulu. Cara nak tarik dia, anda tarik ni. Sini, sini kan. Dan anda nak tarik terus. Tarik, jangan takut-takut. Lepas tu anda kena buka panel tepi ni. Buka je. Buka hati-hati guys eh. Buka sikit macam ni pun dah cukup dah. So now masuk untuk selitkan wire. Okay guys, first kali kita ambil wire ni, kita pasang dulu dekat dashcam ni. Ni pasang ni macam ni. Okay, sampai bunyi klik macam tu. Then seterusnya, then selitkan je dekat atas ni guys eh. Cara nak selitkan dia, anda dah nampak benda ni. Yang ni dia ada bagilah. So ini adalah untuk anda selitkan wire kat sini. Okay, so wire ni awak dah selit lah. Belakang ni nampak, awak dah selit. Dan nanti anda ni lah ambil cable tie, ataupun kalau tak nak cable tie, wire ni anda selit-selit dia kat celah-celah ni. Okay, so nanti ambil yang bucu dia ni, masukkan je kat macam ni. Wire hitam ni wire meter ni lah, meter awal ni. So masuk dekat celah. Mudah je guys. Ulur je sampai bawah. Tada, dah jumpa. Okay, kan wire ni kita dah tarik sampai bawah kan guys. So kalau anda nak kemaskan wire ni, anda boleh ni lipat macam ni, dan anda ambil cable tie ke apa, dan anda ikat je mana-mana kat bawah wire ni kan. Nanti anda tarik ke sini dan anda terus ke sini. Macam Myvi dia dah ada ni lah tempat cocok ni. Tapi sebabkan 70 mi dashcam pro ni dia bagus, dia ada bagi soket ni, ada dua tempat cocok. So anda cucuk dia kat sini dan cucuk terus, tak kisahlah mana-mana. Tak boleh ambil yang ni lah. Okay, so jom kita start. Cuba nak. Please insert SD card. SD card tadi. Okay guys, so awak dah masuk SD card tadi. Alright kat sini, sorry lah ya, dia tak boleh nak fokus lah GoPro. So kat sini dia ada button lah, ada 4 button kat sini. Alright, satu button ni untuk on mic. Maksudnya bila anda bercakap tu, dia record sekali lah apa yang ada. Seterusnya yang button yang kedua ni pula, ini adalah button untuk ni lah, set emergency video record. Contoh ada berlaku accident apa-apa, anda terus tekan ni. So yang ketiga pula button ni, ni untuk tengok ni lah yang dah record fokus terus kat depan ni. Contoh macam ni, dia ada 4 percakapan yang anda boleh ni. Nanti awak akan tunjuk dekat bahagian atas ni. Okay, the first thing is, contoh anda tengah driving, anda tak ada sentuh pun ni, anda just cakap turn off screen. The display is off. Dia off. Kalau anda nak hidupkan screen, anda just cakap turn on screen. Display is on. Dia akan hidup lah. Tapi tak ada apa-apa pun, even screen mati pun
dia sentiasa rekod. Okay, satu lagi, contoh ada berlaku apa-apa kat depan anda, anda just cakap je, take picture. Photo taken. Dia ambil gambar. Satu lagi, last sekali, dia, anda boleh cakap record video. Start recording emergency video. Dia terus record je guys. Dia tak ada beza pun, dia yang dia akan just record even anda tak cakap record video, tapi dia akan save dekat file yang banyak-banyak lah. So nanti anda nak cari, contoh ada orang langgar kita anda, so anda nak cari tu leceh mana satu file dia kan. Tapi kalau macam ni anda just cakap record video, dia akan apa ni, save dalam satu file untuk emergency video. Awak harap anda faham lah. Apa sekali anda install lah 70mai ni, anda sign in dulu. Macam ni awak sign in by Facebook lah. Okay, macam ni awak dah sign in lah awak punya ni account ni. So add device. So kat sini ada macam-macam ya, anda boleh pilih. Macam sekarang ni yang macam model macam yang awak buat ni adalah 70mai Smart Dashcam Pro. Yang pro tu guys. Lepas tu kat sini dia ada suruh, dia ajar lah on Wi-Fi semua macam ni. Kita check dulu. Okay, sekarang ni macam ni Wi-Fi awak dah on lah. Macam nak check dia punya, nak pilih dia punya Wi-Fi dia macam ni kan. Anda tekan button, ada 4 button, anda tekan kanan sekali. And then di atas sekali lah Wi-Fi hotspot. And then bagi dia on. So sekarang dah on. So masuk ke sini kat smartphone ni. And then next, okay, cuba try connect dengan yang betul tak. Macam ni Wi-Fi awak dah masuk lah. Right? Nampak? Dia bagi tahu dia tengah nak connect dengan smartphone awak sekarang ni. So just tekan confirm kat sini. Alright. So anda tengok dia. Alright, tu dah record lah. Sekarang dah masuk dah kat smartphone awak. Contoh kalau nak take picture, terus tekan je kat sini. Photo taken. Senang kan. Contoh anda nak tengok album yang anda dah record semua tu, anda pergi dekat album ni. Okay, so anda tekan OK. Okay, kat sini dia ada macam-macam lah. So tekan nama. Ini file normal lah yang awak cakap tadi tu kan. Kalau yang contoh anda kata yang record video semua tu yang dia masuk emergency file tu, yang ni event ni, file event. So ni nanti anda nampak lah kat sini. Ni ada kat sini. Contoh anda nak save video ni, tekan download ni. And then dia akan download lah. So tunggu sampai siap. Okay, video dah siap save. So anda reverse kat sini. Then dah macam ni kan, anda tekan sini, ada satu button kat tepi ni kan. Anda exit dashcam. Okay, lepas tu anda ada tekan, ada satu lambang kepala orang kat sini. So anda pergi kat sini, anda pergi dekat local album. So ini video yang tadi kita save tu. Sekarang ni video ni berada di dalam ni je lah, file ni. Kalau anda nak masukkan dekat anda punya smartphone, pergi dekat share, file share. Then anda share lah. Contoh anda ni anda save image. Okay, so pergi dekat anda punya album lah. So album, ni ada gambar tadi kat dashcam. Mudah je kan. So mudah je dengan 70mai pun. So memang awak recommend gila lah. Nanti awak akan tunjuk video dia macam mana dia punya kualiti dia siang dan malam. Alright. Okay guys, cubaan-cubaan 1, 2, 3. Audio here, audio here. Alright, so clear tak waktu siang? Memang sangat clear guys eh. Okay, cubaan-cubaan 1, 2, 3. Audio here, audio here. Okay guys, so ini adalah pandangan daripada dashcam 70mai Pro untuk waktu malam. So macam mana guys, clear tak clear guys? So pada pandangan awak memang cunah. Okay guys, so episode untuk kali ni sampai sini saja. Awak harap anda semua faham dan jelas lah. Untuk link anda nak beli dashcam ni, awak akan letak link Shopee dekat bawah video ni lah, di ruangan description. Jika anda kurang faham dan jelas, anda don't worry, anda boleh terus pergi ke Instagram awak. Awak akan letak dekat tepi ni. Alright, apa-apa pun jangan lupa subscribe my channel, like, comment and share. Subscribe itu gratis guys. Assalamualaikum, bye-bye.